Eh, rupah dia lah busuk atau tak busuk, tak kira dah. Kecing rek tu baik kalau lebih rata tu lah. Ha, tu nak rakyat kata setengah orang rakyat. Dia saing dengan siya lah tu. Tuak masa biasa, misalnya tu. Ah, tak apa tak ada saing dengan siya. Tapi kalau ilah ilah lobinya dia. Gana lebih semaya, tak ada semaya sekali habuk lima waktu. Tak ada padu dah. Patu gak widuk kalau kapun gak ikut temula temung wastia pio pekau naik tu jamin dulu temung wastu pio pekau tu tak kira dah temung wasta dia punya naik bola galah masuk mulai ada wasta pio ni hei naik bola galah tak kira dah temung waranah dalam sungkrok temung waranah dalam sungkrok besar-besar lah 7 kilo 5 kilo suti nyobahan dia juga buat dia tu ya. Gitemung pula wah timung dia mau cinuk besar-besar meledi. Ah, besar-besar meledi. Tadi dia juga. Tidak ya. Dulu tak ada jenis kerak ni, tak ada. Hatu orang lobby yang main dulu. Makan lagu tu. Ha, tu cuma orang lobby yang boleh makan lagu tu dah. Allah Allah. Ha, wah jamu putih banyak dalam kecek dah tu. Tu akhirat, wah piyo pun tak kira dah. Yuk ya. Ha, tu nak ya. Semaya tak langsung. Haa, tu nak ayat orang jamin dulu. Lobby jamin dulu ayat tu. Ada yang setengah tu kak? Haa, wah kocok. Haa, ni international. Haa, tu dah so international. Dah temung orang main wah kocok. Tepat orang kulit, 4 hari, 4 malam tak ada klik. Kalau 7 hari, 7 malam, tak klik di sela situ dah. Habis dah, je, kadada. Kadada aku dah Allah. Tu nak ayat tu. Bining turut tengah hari wagi nasi dekat. Bining. Tahu tu laki dapat wak kocok gitu. Bibi dekat kita takut tu laki mampu tak akan nasi. Wagi nasi no ya tu. Tu jamin dulu no ya. Tak itu. Tu no ya. Ada hak setengah tu lah curi lembu ke. Lembu dah wak rumah curi berat. Heret wagi tu baik berat. Gege dulu heret lembu wak lari. Tu nak ya. Oh ni buk pitah lah. Yang main dulu jalan kaki tu tengok tapak. Tapak hendak ku mano ni? Hendak ku butuh mano? Oh, tu nak ya. Tu ni ngak sini. Oh ni main lah sini pula wak klik koning, putar klik koning lah. Dek keneng dia dia kata. Temu di keneng. Nak bagi tak leh cerah dah situ. Macam aja orang jamin dulu tu. Tu kagok jamin dulu. Hak jenis bujang ha. Hak milik, hak milik rasa milik pula dah lah. Nyepiku bini orang nyepiku anak dara orang perak buat lari nak jamin dulu. Ha nak nak buat lari orang, buat lari orang jamin dulu. Ha tak ada butuh tak ada apa buat lari, buat lari. Ha ni nak ayat tu dosa-dosa kita duk lobi jamin dulu. Bila kita puasa pak pop tu baik. Hak kita puasa bila? Bila masuk maghrib habis dah puasa tu. Bo malas pula orang bang ngorik bag syo siap, semaya siap pop tawah. Tawai 20 rekaat tak ada lari dah. Balik malam ni bangun pula tambah-tambah oleh petang sikit. Oleh petang ni 30 rekaat dah. Kita duduk mayah-mayah 30 dah ngorik 3. Isya 4. Ha 7. Terawih 20, 27. Witir 3, bermolek 30 rekaat. Tak maksud sunat lain lagi dah. Ha bermolek lek tengah malam ni nak makan sahur. Allah test 10 rekaat pula. Semaya sunat tahajud 4 rakaat, doa dengan Tuhan. Semaya sunat taubat 4 rakaat, doa dengan Tuhan. Semaya sunat hajat 2 rakaat, doa dengan Tuhan. Jadi 10 capur 2 ni petang dengan petang dengan malam, jadi 40 rakaat dah kita. Nabi kata mengqama ramadan imanan wahtisaban. Siapa dia gi jaga malam wa amal ibadah semaya. Ambil di terawih, ambil di esok lagi dah. Siapa lah waktu subuh esok? Ha, imanan wahtisaban. Semata-mata beriman kepada Allah Ta'ala. Wahtisaban. Mengharap ganjaran pahala daripada Allah Ta'ala. Rufira lahu ma taqaddama min dhambih. Diampunkan dosa juga. Hak ni tengah malam. Sebab kita wa'ama. Bila ni? Bila masuk waktu? Waktu subuh. Bila masuk waktu subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Habis dah masa dia. Ambil di isu semalam. Ambil di isu semalam. Masuk dalam Nabi kata, mengkoma.
dikata koma maksudnya semaya terawih. Tu semaya terawih. Ha, tu maksudnya semaya terawih. Semaya terawih dia lah dulu. Sebab tu malam mano malailatul qadar bila kita terawih molek bangun pula kita boleh dah malailatul qadar. Nuak geno 30 40 rakaat dah. Wah, tiap-tiap malam, tiap-tiap malam. Kena cerak. Ha, tu nak secara mudah. Ni dah malam esok dah ada lusa nak jaga. Malam tulak dah ada tulis nak jaga. Dah ada jalan lagu tu. Pemo tak nyuluh dah lagi. Ah, wak tiap-tiap malam, tiap malam. Amo wak nak malam, nak malam, nak malam, nak malam. Semua mau dengar jadi dah. Buat. Kadang-kadang 12 rakaat, kadang-kadang 10 ya. Ha, lik malam tu nak masuk tu. Wak kena bangun pukul 3. Ah, bangun 3 siap-siap sembahyang. Siapa pukul 4? Pukul 4 ke sahur dah. Pukul 4 ke sahur. Sudah pakai sahur relax start subuh. Sudah subuh ke bel subuh prom mai sunat subuh dah. Jangan lupa sunat subuh. Karena Nabi kata sunat subuh ni 2 rakaat ya, tapi isi dia banyak mana dengan dunia sebuti dan isi-isi. Besar dia lagi. Sunat subuh nak ya ada. Tapi kita tak rasa terliu muka bukan jadi duit. Cuba jadi duit. Rasa kata isi, isi dunia. Kata 1000 ya siapa dia mai sunat subuh, duit ada was jadah 1000. Nanti tengoklah lekok dahi. Ada nak ya? Nabi kata dengan dunia, sute dunia dan isi dia. Apa isi dunia? Ninglah kebun, kereta, rumah, rurain tu, rurain ni, borisak tu, rurain ni. Isi dia. Kekayaan dunia tu. Dengan sunat subuh 2 rakaat. Tapi tak nampak, tak nampak. Tak suhaya situ. 2 rakaat. Ya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Tak buat, tak buat. Haa, lepas tanya nasib syurga. Kena eh, syurga. Kamu, syurga ke aku pun. Jika mak syurga cair dia buat. Haa, itu noyak kata kita. Nak sepak sedap-sedap tapi malah kerja. Ni perangai Melayu. Haa, ni ingat boleh. Cuba kau jadi kita orang yang soleh dengan Allah Ta'ala. Jadi hamba Allah Ta'ala yang soleh. Haa, Nabi kata dah. Orang cerdik ni mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang berdapin diri dengan Allah Ta'ala. Orang dekat diri dengan Allah Ta'ala. Dekat lagu mana? Bukan duduk belaga belakang dengan tu. Hei. Bukan duduk tahribu, tahribu tu. Hei. Kita dekat bin nawafil dengan kita buat benda-benda sunat. Kita puasa sunat, kita semaya sunat, kita berzikir. Puasa. Ni orang dekat dengan Allah Ta'ala. Sampai ia berkat. Dia buat amal banyak dia berkah ni dah ni. Sudah semaya baca tu, baca ni lagi duduk zikir tu bukan ni. Baca selawat sajalah banyak ratus dia. Keluar Allah banyak ratus. Oh ngati banyak ratus. Lagu ni peracam dia buat semua. Okey ni berkah lah. Kerana dia rapat dengan Allah Ta'ala. Nak rapat dengan Tuhan ni kena kuatkan benda-benda sunat. Benda-benda sunat. Hak wajib bayar hutang ya. Hak wajib bayar hutang ya. Kita kena banyak. Banyak hak sunat-sunat. Tu nak ayat tu. Wa amila lima ba'dal maut. Dan wa amal untuk nak makan selepas pada dia mati. Ni orang cerdik Nabi kata. Ni orang cerdik. Kita tak orang cerdik. Hak bubuk boleh tu. Bukan puasa duduk kali dengan puak tua dia. Orang lain tu puak muda raka dia sehari ada puak tua. Kena lah dia muda lah puak-puak tua je ni. Kita suka ke tua. Haa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pau dah dia. Kutu hati.